Hai Desi di sini. Okey, saya selesai saja breakfast pagi ini. Sambil tengah duduk makan tu, saya menerima satu WhatsApp daripada uh, bro saya, seorang otai reformasi. Uh, dia ada hantar satu mesej uh, dan mesej ini related dengan PRN Sabah berbau ini di mana uh, kita sudah maklum ada 30 parti uh, bertanding, ada gabungan uh, yang uh, you know membahagikan kerusi, uh, ada gabungan yang sebelum ini bersama keluar dari pada gabungan bertanding solo tapi apa jadi selepas keputusan masuk balik memberi sokongan kembali kepada GRS dan BN sendiri mahu memberi sokongan pula kepada GRS kepada Hajiji. Jadi apa yang saya dapat lihat di sini ya buat apalah kita nak bahagi-bahagi kerusi kita lawan dulu. Kita lawan dulu. Lepas tu kita tengok kerusi mana yang tak cukup lepas itu kita gabung <laughs> kita rangkul. Jadi abang saya ini dia menghantar mesej kepada saya langkah drastik terbaik without fear bubar parlimen buat serentak PRN Melaka, Johor, Sarawak bersama negeri-negeri lain. Bertanding secara solo mengikut daftar rasmi parti seperti PKR, AMNO MIC PAS bersatu tiada istilah bergabung ikut cara Sabah berpuluh parti yang bertanding my view wow saya setuju dengan abang saya ini bro saya ini apa yang berlaku di Sabah okay parti banyak kalau mereka nak berkompromi maknanya kerusi bagi parti mereka itu akan menjadi limit semata-mata nak membentuk kerajaan kononnya kestabilan uh, kerajaan kestabilan politik uh, di Sabah tuan-tuan uh, kita melihat uh, cara rakyat mereka berfikir tak sama dengan di semenanjung jadi bagi mereka demokrasi ini unik so siapa nak bertanding bertanding uh, jadi uh, kita sudah maklum di Sabah ini kerajaan campuran bakat, bukan baru uh, semalam sebelum ini pun dah ada apabila you know pada tu zaman Tun Mahathir bila PBS datang wow kacau bilau politik Sabah jadi ya kita sudah maklum politik kita selepas PRU yang ke-15 itu semua parti tidak mendapat jumlah kerusi yang mencukupi untuk membentuk kerajaan sendiri Maknanya tidak ada parti yang dominan. Uh, PH dengan partinya, lepas itu ada Perikatan Nasional. Malangnya, kedua-dua gabungan ini juga tidak dapat membentuk kerajaan. Akhirnya, apa jadi? UMNO datang sebagai Kingmaker. Jadi, dalam isu uh, di Sabah, saya melihat, buang masa, Tuan Tuhan. Ha? Buang masa. Kalau kita duduk ngundin sana, gundin sini, ha, kononnya nak kestabilan politik akhirnya apabila bertanding dulu kita bantai kawan tu dulu kita kecam kawan tu dulu kita hina kawan tu kita duduk semeja semata-mata kestabilan politik dan ini sikit sebanyak ya, penyokong parti sendiri tidak bersetuju malah pengundi atas pagar sendiri merasakan why why kita nak bergabung dengan parti ini dengan parti ini semata-mata kita nakkan kuasa. Semata-mata kita menggunakan alasan kestabilan politik negara. Jadi, saya melihat contohnya very simple, tuan-tuan. Eh? -tuan, BN. Okay? BN di Sabah. Mereka memang tak nak you know, berkompromi. Kalau mereka tahu, kalau saya tahu lah, kalau setakat Ampah nak menang 6 kerusi, tak payah duduk tunjuk hebat. Ha? Minta saja. Ha? Dekat, dekat dekat gabungan GRS, PA sini, kita bahagi kerusi yang sama rata lepas tu kita sokong satu sama satu. Okey, tapi kita kena ingat itu perancangan parti. Itu perancangan parti bukan perancangan rakyat. Rakyat dia dia lihat berbeza tuan-tuan. Dia berbeza. mereka mengatakan mereka nak Sabah puas Sabahan dan terbukti parti Sabah menang semua parti Melaya satu saja. Ah, satu saja iaitu daripada PS PKR, itu pun yang bertanding dulu dia memang orang uh, bertanding untuk parti Sabah pun kan ha, tapi kita kena juga lah kepada BN dia dapat 6 di AP jadi dalam isu ini okey untuk PRU yang ke-16 bagi saya tak perlu kot kita nak, uh, nak, nak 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 mencatur sini sikit sana sikit sini sikit sini sikit untuk apa tuan-tuan? Untuk apa? Akhirnya kalau tak dapat juga maka kita akan berunding, kita akan duduk semeja dan kita membentuk pula kerajaan campuran yang baru dengan entiti yang berbeza. Jadi pandangan saya lah kan. Eh? Pandangan saya sama dengan bro saya ini. Bertanding lah. Bertanding. Ikut cara UMNO pun okey. Eh? Bertanding. Sama satu sama lain. kan? Nak pecah undi ke? Eh? Uh, nak apa nama uh, undi berselerak ke itu kita cerita lain tapi apa yang ditunjukkan uh, oleh GRS uh, dengan warisan uh, kita boleh belajar sesuatu walaupun you know pecahan you know uh, kerusi itu berselerak mereka masih lagi ya uh, mendapat uh, kepercayaan rakyat sama okay? macam warisan pengundi Cina menolak DAP mereka memberi undi kepada warisan Jadi pola pola politik sekarang ini berbeza, tuan-tuan. Berbeza. Kan? Saya sendiri pun melihat uh, datang saja PRU ke-16 ini bergaduh pula, tuan-tuan di Semenanjung. Kan? Kalau di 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 di, di Kedah, AMNO, AMNO of course dia nak tanding semua. Kan? Of course, takkan mereka nak merasakan saya sudah melihat bibit-bibit AMNO -bibit Kedah, mereka memang nak go for it. Dulu mereka sekarang ni membuat kerja, membuat gerak kerja pun secara bersendirian, secara solo. Bukan secara satu saf antara UMNO, PKR, DAP, Amanah, tidak. Masing-masing buat kerja yang berselera. ini yang saya kata sekarang ni, mereka dalam dalam pakatan harapan, mereka melihat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kan? Inilah orang yang kita nak mengangkat, ya. mengangkat menjadi Perdana Menteri. Tapi adakah Orang UMNO berfikiran sama, tuan-tuan. Tuan-tuan ingat UMNO tak mau jadi Perdana Menteri? Ke? Ha? UMNO, dia nak. Ha? Dia nak jadi Perdana Menteri. Ha? Jadi, saya melihat ha? pada PRN yang nanti, uh, PRU yang nanti, memang akan bergaduh dengan. Akan berselerak. Akan berselerak. Okay? Uh, kalau kita, sekarang ini pun, BN dia tengok PH pun, oh, uh, Ampa bukan kuat terang mana pun. <laughs> kan? Kerana apa yang terjadi di Sabah, okay? Uh, banyak yang kita harus belajar. Kan? Walaupun yang datang berkempen itu, bukan calang-calang tuan-tuan. Perdana Menteri kita datang berkempen. Okay? Perdana Menteri kita datang. Mana pimpang lima perang mereka, saya pun tak tahu. Huh? Mana pimpinan-pimpinan parti yang kononnya menang hari ini dengan bergaya, apa-apa buat? Huh? Satu, itu pun bukan orang kita. Bukan orang PKR. Orang ha, Jamawi orang PKR kan? Tak. Jadi bagi saya, bertanding macam Johor. Johor dah kata dah. Kan? Dia akan bertanding solo. Kan? Di, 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 di negeri. Kan? Ha, di, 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 di parlimen saya ingat mereka pun nak berdaya juga tuan-tuan. Kan? Kan? maknanya di Melaka pun sama. Di Melaka. Oh, Akmal Saleh dulu. Ha? sampai dia kata oh jom kita lawan sampai Zahid Hamidi masuk campur yang tu biarkan kepada pimpinan pusat tetapi saya pasti tuan-tuan apa yang berlaku di, di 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 mana di di di, di, di Sabah akan memberi kesan ke Semenanjung. okey ada orang kata ehm, kalau ada satulah sahabat saya juga dia kata kerusi kemabong ke. kalau BN dengan PH tak lawan itu BN menang. Hoi. Takkan hangpa nak undi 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 PH kot. Orang kata PH boleh undi BN. BN tak tak belum tentu undi PH. Betul tak? Dekat mana saya nak sebut tu? Di Sungai Bakap tuan-tuan. Kalau Sungai Bakap itu AMNO sokong PKR menang situ tuan-tuan. Tapi itu yang saya kata. Lawan. Tak payahlah. Kita bagi peluang semua orang. Siapa yang rasa nak bertanding, bertanding. Tak nak isu apa. Lawan PKR, BN. Siapa lagi? PAS bersatu. Lawan. Kita nak tengok kekuatan parti kita itu. Kenapa kita nak membahagikan kerusi? Kita nak tengok kekuatan parti kita itu adakah diterima oleh rakyat setempat. Maknanya di Sabah ini telah menunjukkan yang kekuatan PH tidak diterima. Ah ha, itu. Maknanya, tak perlu kita nak mencatur, catur, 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 catur. Kan? Guna pendekatan Sabah, lawan dulu, lepas tu tengok the result, tak boleh bentuk kerajaan, Apa kau tim sama-sama? Cai, -sama? ha, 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 cai, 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 cai.